Ini pokok-pokok yang ditanam kat Ipoh. Aloe vera tu dah panas agaknya ni, tak lama tak hujan. Musim kering. Alhamdulillah tak mati. Tapi nak cakap dah lama dah tak hujan. Ni dah pokok yang ditanam. Pokok aloe vera ni banyak sebab untuk buat jus sama. Inilah garden. The garden of Meru. Pokok ni kali pertama berbunga. Hari tu patah, kena ribut. And habis tak ada daun dah. Pokok ni asal origin from Bali. Ada seorang datin bagi dekat rumah adik dekat Perlis. So ni benih daripada Bali ni. From Bali.